Ada satu perumahan saya lupa, saya tak maklum kenapa. Saya pun telah dapat ketimpan daripada Kesan Kerajaan Negeri dan telah memproses besok demi peristiwa di Kedah. Seperti yang telah saya ramalkan sebelum pilihan raya dulu, sebaik saja selesai pilihan raya parlimen, saya telah sebutkan bahawa PN dalam PRN akan datang akan menang 33-3, dan saya pegang angka itu sampailah ke malam ini, dan Alhamdulillah Allah kabulkan doa kita semua sehingga PN berjaya menang 33-3. Sepanjang kempen kita telah buat yang terbaik. Semua calon telah beri komitmen 100%. Semua cabaran telah dilepasi. Rakyat telah memberi mandat sebagai bukti bahawa apa yang kita perjuangkan, apa yang kita cakapkan. Apa yang kita usahakan selama 3 tahun ini telah diterima baik, difahami oleh rakyat Kedah. Dakwaan bahawa kerajaan yang bertukar pada 17 Mei 2020 itu adalah kerajaan tebuk atap, hari ini telah terbukti sebenarnya kita masuk pintu depan. Dan masuk pintu depan kali ini, pintu terbuka dengan lebih luas dengan sokongan dan undi yang telah diberikan oleh rakyat Kedah. Saya harap semua adun yang menang dalam PRN ini akan menunaikan tanggungjawab masing-masing, menunaikan janji dan kepercayaan telah diberikan oleh rakyat Kedah sehabis baik. Ketepikan, jauhi semua amalan negatif yang menjadi kebencian rakyat kepada kita. Dia balik kepada asal, tetapi saya nampak berlaku peningkatan jumlah kerusi kepada PN di Selangor, di Negeri Sembilan, di Pulau Pinang. Ini syarat yang sudah baik, cukup baiklah. Satu kerusi kalah pun, apabila kita pegang kerajaan, pada waktu yang sama kita ada kerajaan persekutuan, dan kita guna semua agensi persekutuan untuk mendekan kerajaan negeri supaya mereka boleh rampas. Apabila berlaku satu saja kekalahan di satu kerusi, mereka sebenarnya sudah tewas. Apatah lagi kerusi mereka tewas, sebenarnya rakyat telah menolak mereka.